Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dalam update PRU 13. Anda bersama saya, Huda Nordin. Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang mempersoal kenapa baru sekarang Barisan Nasional mahu berjanji itu dan ini dalam manifesto mereka, sedangkan parti itu telah lama memerintah negara sudah lebih 50 tahun. Mengapa dalam masa 50 tahun lebih baru nak peturun harga kereta? Baru nak turun 50 tahun lebih tu merintah, tak tahu nak turunkan harga kereta, nak kurangkan dia punya cukai sis dia. Bila kita buat, baru dia tahu. Itu. Bercakap dalam program Bicara Minda dan sesi dialog anjuran Sinar Harian petang ini, beliau berkata janji dalam manifesto terbaru Barisan Nasional itu sepatutnya sudah selesai lama dahulu kerana mereka mempunyai kuasa untuk melaksanakannya. Masalah kitanya, dia dah merintah 50 tahun lebih. Mengapa tak buat lagi? Ini dia. PAS Perak mendapat maklumat bahawa UMNO sedang berusaha untuk menghalalkan penyalahgunaan premis awam seperti Dewan Orang Ramai yang dilakukan mereka ketika ini di seluruh negeri. Antara bukti-bukti yang tempat lain di Pegangan Pego, di Taman Bersatu, di Taman Dewan Orang Ramai Sri Kintar, tuan-tuan boleh tengoklah sendiri. Pergilah kawasan mana-mana, tengok tempat yang mana yang tak digunakan oleh UMNO Barisan Nasional. Pengarah Pilihan Raya PAS Perak, Asmuni Awi berkata, pelbagai cara dan helah sedang dilakukan, termasuklah cuba memberi tawaran sewa kepada UMNO. Katanya, tindakan tersebut adalah salah kerana bercanggah dengan sistem demokrasi dan konsep keadilan. Dan kita mendapat makluman bahawa apabila mereka mendapat tekanan oleh pihak kita sebelum ini, ada satu langkah yang sedang mereka lakukan, iaitu untuk legalize their occupation by way of entering into a formal tenancy agreement with the state authorities. Beliau yang juga AJK PAS Pusat berkata, pihak yang bertanggungjawab terutama setiausaha kerajaan negeri haruslah berani mengambil tindakan kerana ketika ini, kedudukan semua parti politik adalah sama rata selepas sahaja pembubaran parlimen. Katanya, ketika ini negeri ini di bawah kerajaan sementara dan segala perkara terletak di bawah kuasa setiausaha kerajaan negeri. Adakah yang merupakan salah guna hari? Lain kali. Saya nak tulis pasal ni. Mana saya tahu? You ada mata baca lah. Mengapa? Tuan, saya tak lepung pun dah bagus. Balik. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan kami akan bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan dari perspektif sebenar.